they got Sergio Damasaboni. Telok campur sos, telok goreng mata, telok dadar, telok rebus. Mana saya, tapi tengok saya, tak dapur. Nak masak apa Imran? Gulai telok. Selera bewak ke? Semuanya telok. Abang buat apa? Hai semua. Okey, assalamualaikum. Hari ni kita buat, jangan kacau lah. Okay, hari ni kita buat live tentang produk. Hey babe, janganlah kacau, tengah buat live ni kot. Okay, lipstick kita guna ni Huda Beauty. Hey, hey, hey! Aku kata jangan kacau lah!